gangguan IT yang telah pun berlaku pada hari Jumaat yang lalu. Dan saya telah pun menerima satu laporan daripada Cyber Security Malaysia atau CSM dan juga NAKSA, iaitu Agensi Keselamatan Cyber Negara dan Digital Nasional Berhad berkenaan dengan insiden CrowdStrike yang telah pun mengganggu sistem teknologi maklumat untuk beberapa sektor di Malaysia dan juga seluruh dunia pada hari Jumaat, iaitu 19 hari bulan Julai yang lalu. Insiden ini telah pun menyebabkan beberapa organisasi di Malaysia termasuk 5 agensi kerajaan yang terkesan. Di antara agensi-agensi yang terlibat adalah pertamanya Kementerian Pengangkutan, keduanya Kementerian Pendidikan Malaysia, ketiganya Kementerian Kemajuan Desa dan juga Wilayah, keempat Institut Kesihatan Negara, yang kelima Lembaga Zakat Negeri Kedah. Saya telah pun dimaklumkan bahawa ianya bukan satu serangan cyber. Ianya berlaku kerana susulan kelemahan yang wujud pada sistem perisian kemas kini, CrowdStrike.